kerana ajar kamu semua tentang tajuk pantulan. Sebelum tu saya nak perkenalkan nama ahli kumpulan kami, nama ahli-ahli dalam kumpulan kami. Yang pertama korang boleh lihat Alia Sofia, saya Raihana, lepas tu Fazratul Anis, Ahlam Afina serta Cik Wan Nur Ainul Sofia. Cik Wan ni lah yang buatkan slide ni. Lepas tu nak proceed ke tu lain? Okay, nak ke lain. Lepas tu kena nak gerak ke slide. Sekejap eh. Problem. Okay. Sekejap. Problem lah. Betul dah tu. Aku kan dia guna mouse. Tarik ke bawah. Nah. Cikgu. Boleh gerak ke? Macam mana? Oh. Okay. Sorry. Masuk dok dalam ke. Nampak eh belaka? Nampak sis, nampak. Okay, sorry. Okay, sebelum tu saya harap korang semua telah bersedia bersama buku teks masing-masing dan sila rujuk pada halaman 218. Okay? Disebabkan hari ini kita belajar tajuk pantulan, jadi mestilah pertama sekali saya nak terangkan dekat korang semua apa itu maksud pantulan. Jadi dekat sini seperti yang anda semua boleh lihat, pantulan ialah transformasi yang berlaku apabila semua titik pada satah dibalikkan dalam satah yang sama pada suatu garis. Garis tu pula dinamakan sebagai paksi pantulan. Alia? Okey. Di bawah suatu pantulan ada empat komponen. Komponen yang pertama, objek dan image berada pada sebelah yang bertentangan dengan paksi pantulan. Yang kedua, objek dan imejnya mempunyai jarak serenjang yang sama dari paksi pantulan. Yang ketiga, bentuk dan saiz imej adalah sama dengan objek tetapi orientasinya songsang. Yang keempat, imej bagi suatu titik yang ada pada paksi pantulan ialah titik itu sendiri. Okey, kita pergi ke maksud simetri. Simetri ialah suatu padanan dari segi saiz dan bentuk di antara satu bahagian atau sisi suatu arah objek. Garis simetri pula ialah garisan yang membahagikan suatu bentuk kepada dua bahagian yang kongruen. Garis ini ialah pembahagi dua sama serenjang bagi garis yang menyambungkan objek dan imej. Garis simetri ialah paksi pantulan bagi imej serta objek. Sifat imej. Sifat imej pantulan terbahagi kepada dua, iaitu sama bentuk dan sama saiz dengan objek. Yang kedua, imej mempunyai orientasi berbeza, bersongsang sisi dan membentuk imej cermin antara satu sama lain. Okey, sekarang pula kita perhatikan contoh soalan 13 dalam buku teks, muka surat 219. Antara syarat yang berikut, yang manakah menunjukkan orientasi pantulan? Okey, kita nak lihat yang objek yang pertama tu, yang A tu. So, kita nak tahu yang mana orientasi pantulan. Ingat yang pertama dan kedua, bentuk dan sama saiz. Okey, adakah dia songsang sisi? Ya, dia songsang sisi. Maka yang A tu, objek tu menunjukkan orientasi pantulan. Kedua, dia bentuk sama saiz tapi dia tidak songsang. Maka dia bukan orientasi pantulan. Contoh yang ketiga pula tu, dua bentuk, sama saiz dan adakah dia songsang sisi? Ya. Sebab apa? Sebab kenapa dia punya muncung tu? Depan bertemu depan. So that's why lah dia adalah orientasi pantulan. Okay, now kita nak lihat penerangan tentang pantulan. Macam mana kita nak menerangkan tentang pantulan? Dalam rajah berikut, contoh 15 eh. Dalam rajah berikut, segitiga M prime ialah imej kepada segitiga M di bawah suatu pantulan
huraikan pantulan tersebut. Okey, so macam mana kita nak menerangkan tentang pantulan ni? Okey. Garis yang color pink tu, nampak kan? Dia adalah objek. Manakala garis yang warna hijau tu adalah dia punya image. So, kita nak tahu kat manakah pantulan dia. So, kita kena cari paksi pantulan. Macam mana kita nak cari paksi pantulan ni, kita kena ambil point dekat objek yang color garis yang color pink tu. Okay, and then kita kena sekejap eh. Sekejap. Tutup je nak kalau nak nampak kalau. Pantulan nak tunjuk contoh tu macam mana tu? Masih nampak slide tu ke? Ataupun tak nampak dah? Nampak. Okay. Tak. Ya, buka Google Meet. Tak. Ya. Cikgu boleh tolong sharekan slide tak? Sebab tiba-tiba dia buat problem. Okay, boleh. Boleh, okay. Terima kasih cikgu, minta maaf. Okay, boleh teruskan. Betul dah tadi tu, awak tegang yang M ni adalah objek, yang bawah ni adalah image. Dia kalau kita tengok tu, kedudukan ni dah menjadi sonsang, maka dia adalah satu bentuk pantulan. Dekat mana tempat pantulan dia? Dekat paksi X ni. Okay, ibaratnya kalau kita lipat kertas ni, daripada gambar di sini akan membentuk gambar di sebelah sini lah. Okay. Teruskan sambung untuk pertanyaan yang soalan ni. Sambung. Okay, saya sambung mula. Sorry. Okay, kita lihat yang A tadi balik. Dia punya, sekejap eh. Dia punya garis pink tu ialah dia punya objek. Manakala hijau tu, image. So, macam mana kita nak tahu point dia? Kita nampak tak dia punya garis dekat dalam buku teks tu ataupun tengok dekat slide ni ada ditulis dia tanda garis yang kat nombor 2 tu. Apa tu antara objek dengan image? Ni yang di. Ah, okey. Lepas tu jap. Okey, and then kita kena tahu berapa jarak dia sebab kita nak cari dia punya tengah tu, pantulan tengah dia. So kita kena kira 1 2 3 4. So 4 kotak. So macam mana kita nak cari kat tengah dia, kita kena bagi 2 sebab kita kena tahu dia punya tengah kan. So kalau kita bagi 2, kita akan dapat tengah dia 2. 2 tu dekat garis, dekat paksi X. Nampak tak? Nampak. Okay, setakat ni ada soalan ke? Ke tak faham mana penjelasan saya? Kabur je lah. Faham. Okay, next kita sambung yang B tu pula. Okay, yang ni kita nak tengok macam biasalah. Objek tu garis yang color pink, image yang color hijau tu image. Okay, nampak kan? Okay, so macam mana, kat mana paksi pantulan tersebut? Objek M dipantulkan pada paksi mana? Cuba tengok mula. Kita refresh balik yang kita belajar, yang saya terangkan A tadi. Nampak tak? Faiz tengah jawab, Faiz. Kat mana pantulan dia?
Betul lah tu, ye kat M image lah. Ye dekat. Dekat CY. Ah. Sebab apa? Ha? Sebab ni apa? M itu objek. Okay, ni sebab objek. Saya nak terang begini. Sebab kita perhatikan balik. Okay, antara cuba tengok mula. Jarak antara M, jarak antara objek dengan image tu pasang tak 4 kotak kat bawah tu. Pasang. Pasang. Okay. So that's why lah. Macam saya kabur tadi kan, kita kena syarat tengah. Jadi kita kena bahagi 2, kita akan dapat tengah dia. Pasang kah? Faham. Okay, so jawapan dia objek M dipantulkan pada paksi Y. Faham tak? Jangan buat senyap. Faham cikgu. Faham cikgu Anis. Kalau tak faham bagi tahu eh. Okay, next kita nak sambung untuk jom soalan dia. Contoh-contoh soalan dalam buku teks lah ni. Okay, jom cuba 11.3 buku teks nombor 6. Okay, buka dulu buku teks. Takut saya macam dok nampak mana kat slide ni. So, boleh refer tu buku teks. Merujuk kepada satah kata sisi sebelah, huraikan pantulan yang memetakkan poligon A kepada poligon KLMN. Jadinya yang kita tengok, A itu adalah dia punya objek. So, manakala KLMN tu adalah dia punya image. So kita nak tahu apa pantulan pada KLMN. Okey, sekarang ni kalau kita tengok mula K ni dia duduk dekat je dengan objek tu. Nampak tak? Macam biasa kita kena cari dia punya jarak macam awak saya terang tadi tu. So jarak dia buat apa bila kita kira mula? Jarak daripada K ke A ke? Kosong ini ya. Berapa? Kosong ini. Kedua. Kedua. Sekejap, sekejap. Okey, kenapa ada dia punya jarak tu kan? Kenapa ada anak panah tu kat Ana? Dia kan sekarang kan dia kata dia nak pantulan dia. Oh, kat tengah-tengah tu. Sejadinya tengah-tengah tu kat nombor mana? Kat paksi mana? Kenapa tak? Oh, so 6 tu dekat paksi mana? Paksi Y. Paksi Y. Okay, so setakat ni faham ke dok? Ke jadi macam blur lagi ke? Sebelum saya proceed tu ada soalan. Blur dia tu ada sikit. Sikit-sikit. Blur kat mana? Kabur silap. Blur kat. Tak. Pali hilang. Hilang. Kat mana? Tak apa, kan boleh je. Dekat jarak tu yang kata siapa? Yang awak tanya tu, jarak K kepada A. Macam awak terang tadi yang contoh 15 tadi tu, kata-kata kita kena kira jarak antara objek dengan image. So kenapa tak K dengan A tu, dia duduk dekat aje. Jadi kita kena kira lah kotak dia tu, faham tak? Dari bucu ujung tu sampai ke bucu objek tu. Faham tak? Okay, faham. Nampak tak? Takat nampak tak? Nampak. Okay, so sekarang ni, kan saya kata kita sekarang ni kita nak cari paksi pantulan tengah dia. So macam saya kata tadi, pantulan tengah dia mesti duduk kat tengah-tengah tu. Nampak tak kan? Jadinya, tengah-tengah tu dia duduk dekat nombor 6. Nombor 6 tu dekat paksi Y. Pasang tak? Pasang. Okay, so next. Okay, faham tu kan? Okay ni. Pantulan ni senang je actually. Kita je kena kira dia punya tu. Okay, and then kita sambung yang L pula. Okay, kita nampakkan L tu kat mana? Macam biasa, kita nak cari jarak dia. Jarak antara objek dengan image. So, cu kira antara jarak A tu dengan L tu. Berapa kotak dia? Kotak jarak dia? 6. Okay, so 6. Sekarang kita nak cari dia punya tengah. So,
Sekejap eh. Tiga kok. Bagi dua. Bagi tiga, tiga. Tiga kena bagi dua. So then kita buat apa? Tiga kan? Tiga tu dekat dekat nombor mana? Faham tak? Tiga tu bukan jawapan tu. Negatif 2 tu dekat paksi mana? X. Paksi X. Paksi X lagi 2. So, jawapan dia tu lah. Faham tak? Ke bela? Ke tertukar antara 3 tu dengan negatif 2? Faham tak? Kita tulis jawapan dia ke tentang apa? Fazratu Anis so, betul dah. Maksudnya pantulan, garis pantulan objek A bagi image K adalah pada koordinat 6 paksi X. Okey, yang tadi betul dah. Yang L pula, okey, objek dia A, image dia L, pantulan dia pada paksi X negatif berapa? Negatif 3 kan? Betul tak? Tengah-tengah dia. Negatif 2. Negatif 2. Haa, negatif 2. Okey, okay, betul lah negatif 2. Jadi, gitu je lah. Awak terangkan yang M dengan N pula. Okey, so setakat KL ni faham tak lagi? Faham cikgu. Okey, next please. Kita sama. M ni kita sama M pula. Kalau awak rasa macam tak jelas sini, awak tengok je dalam buku teks. Haa, nampak lah kotak-kotak ya tu. Okay, so next kita sama M pula. M ni kita tengok dia duduk dekat mana? Kat situ kan? So, sekarang ni kita nak cari antara objek dengan image. Cuk kira antara jarak kotak-kotak ia tu dari objek ke image. Berapa? 2. Ya, 2. So, 2. Biasanya kalau 2, kita tahu kan 2 kalau kita bahagi saat bagi satu. 2 kalau kita nak cari tengah kita akan dapat 1. Betul tak? Betul. Betul. So 1 tu dekat mana? Nilai dia dekat macam mana kata 1 tu bukan dekat paksi y. Dekat paksi y tu. Paksi y cikgu. Nilai dia berapa? Nombor dia tiga. Tu. Nombor 3 cikgu. Nombor 3. Okay, jawapan dia 3 y. Tak tahu. 1. Saya nak tanya Hamizah. Jawapan dia benda? Sis, awak tanya siapa sis? Awak tanya siapa sis? Hamizah. Awak tanya Hamizah. Okay. Jawapan ni berapa? Hamizah. Atau siapa-siapa volunteer nak tolong ya? Siapa-siapa? Sekejap kan saya tengok nama. Anis, boleh awak ulang semula soalan? Yang mana? Yang M tu ke? Yang awak tanya Hamizah tadi lah. Okay. Sekarang ni kan kita tahu dah jarak dia antara objek dengan image tu 2 kan? Kenapa dah kotak dia 2? Nampak. Okay, so next sekarang ni kita nak tahu tengah dia. So kita tahu kalau 2, tengah dia mesti 1. Faham tak? Nampak tak? Okay, so 1 tu kat mana dia punya tu? Nombor tu dekat paksi mana? 3 cikgu. Dekat paksi Y cikgu. 3 dekat paksi mana? Paksi Y cikgu. 3 dekat paksi Y. Ya. Sekejap. Boleh cikgu. Ifti boleh ulang balik tak benda saya cover? Sebab setakat awak dah faham je. Kenapa? Ifti boleh ulang balik tak benda saya cover? Alah, Ifti pun. No, dok saya faham je. Tapi tak mau jadi cikgu lagi. Tak apa. Just kabur je benda awak faham. At least saya beritahu awak tahu kat mana. Tahu macam mana kata. At least saya tahulah awak faham soalan tu. Kenapa saya awak kabur bucu objek ke image. Dua kotak. Ya. Yeah. Lepas tu, jawapan dia apa jawapan dia? Saya tahu nak jelas kena jawapan dia. Paksi mana? Why? Paksi why?
Okey, faham ke tu awak? Okay, tapi, okay. Tapi awak kena letak nombor tiga ke depan? Tiga? Oh, ke dia tiga? Cara dia jawapan dia macam mana? Oh, jawapan dia. Jawapan dia. Jawapan dia. Macam mana yang kata? Garis Y sama dengan tiga. Yes, garis. Garis. Kita kena gariskan dia. Faham tak? Kena tulis jawapan garis ke Y saja? Boleh je kot tulis garis. Tapi make sure je Y dengan 3 tu make sure kena ada. Eh, bukan garis. Paksi Y sama dengan 3. Faham tak? Boleh tak tolong tulis? Ke cikgu tolong tulis boleh tak jawapan dia kena? Sebab bukan saya fizz eh. Oh, iya ke? Macam mana saya nak kata? Macam ni, jawapan dia, kita kena tulis macam yang Aina kata tu. Dekat dia punya ni. Kenapa tau? Kenapa cikgu? Kenapa kau nak? Anis. Garis Y sama dengan 3 satu. Tu dia macam tu. Tapi buat je lah. Tulis lah paksi Y sama dengan 3 tu. Kalau saya lah. Sebab setakat kan, dia tanya pula Y tu main mana. Dia jawab benda. Okay, cikgu faham. Okay. And then kita sambung N ni pula. Okay, N ni kita nampak dah dia duduk mana? Bawah situ. Okay, so sekarang ni macam biasa, kita kena kira jarak antara image dengan objek. So antara image dengan objek tu berapa jarak dia? Syafiqah, jarak dia berapa? Awak jangan palau saya. 6 ke? 2. 2? Ni soalan mana? D ke? Soalan N tu. D, N. Antara objek dengan image. 6. 6 kan? 6 ke? 6. 6. Okay, macam biasa kita nak cari dia punya tengah tu. So now kita kena bahagi berapa nak dapat tengah? Bahagi 2. 2. So kita akan dapat 3 kan? 3 tak? So 3 tu kita kena kira 3 kotak. Lepas tu kita akan dapat dekat mana dia punya garis tu? 1. Paksi Y. 1. 1 tu dekat mana? Paksi Y. Y. X. Salah. Sebab X kan garis tu. Saya pun tak tahu nak jelas macam mana. Tapi sebab paksi X. Itu paksi Y ke paksi X? Apa ni? Faham dah actually. Faham dah actually. Okay, tapi jangan gelabah. Jangan gelabah. Dekat mana dia pantul? Dekat dia mengukuk ke mencacang? Okay. Bagaimana dia pantul? Okay. Kalau A dengan L ni, kalau tengok dia pantul pada garisan menegak. Maka kalau garisan menegak, paksi Y. Kalau dia memantul ke sini, dia memantul pada paksi X. Okey, faham tak? Okey, setakat ni faham ke tak? Kena okay. Saya ulang-ulang. Faham dah. Saya panggil jap. Wah, Hani faham tak Hani? Hani faham tak? Hani? Ya saya. Awak faham tak setakat saya terang ni? Daripada faham. Contoh buku tak faham eh? Kalau tak faham, kita tanya yang awal. Tidak eh? Okey. Itu adalah dia punya jawapan dia. Nampak kan? Betul tak saya jelas tadi? Betul. Okay. Untuk yang soalan ni, kiranya kan dia dah bagi kan dekat situ kan. Lepas tu korang kena lengkapkan je lah dia punya lukisan tu. Kira korang lukis je lah semula dekat situ macam yang dia tunjuk untuk penyelesaian dia tu. Macam itulah.
Okey, faham. Okay, so untuk yang ni, kan dia dah bagi langkah-langkah tu kan? Saya harap korang semua boleh baca sama-sama dan faham sama saja. Sama-sama. So dari sini korang kena pilih mana-mana bucu dan bina garis serenjang dari bucu tu ke garisan LM. Lepas tu korang panjangkan ia melebihi paksi pantulan tu. Lepas tu korang selarikanlah garisan tersebut kepada semua bucu-bucu yang lain. And then langkah yang terakhir pula, korang kena tentukan jarak bucu masing-masing dari paksi pantulan. Lepas tu korang kena tandakan jarak yang sama dari paksi di atas garisan yang sama. And then korang lakukan perkara yang sama pada semua bucu. Tu cikgu ada tulis tu. Jadi macam itulah hasilnya. Okay, untuk yang ni, dia suruh korang kenal pasti paksi pantulan dan huraikan suatu perwakilan pantulan bagi pasangan titik di bawah. Cikgu boleh proceed? Sekejap. Okay, dekat sini korang kena tengok tahu yang mana yang sama. X tu ke ataupun Y yang sama. So dekat sini kita dah nampak Y dengan Y tu dia sama kan? Satu, satu. Jadi automatik kita nak pantul tu, kita akan pantul kepada paksi X. Okay, kita akan pantul kepada paksi X. Jadi jarak image daripada objek tu akan jadi inilah negatif 3 tolak 3. Jadi kita akan dapat negatif 6. Negatif 6 ni dia akan ke kiri. Sebab apa ke kiri? Sebab dia negatif plus dia adalah duduk di paksi S. Okay. Lepas tu kita akan pert dengan 2. Sebab apa pert dengan 2? Sebab dia punya paksi tu kan. Paksi dia dekat tengah-tengah, jadi dia akan bahagi dengan 2. Jadi kita akan dapat 3 ke kiri. Lepas tu objek tadi kita tengok objek dia 3. Lepas tu ke kiri pun 3. Jadi kita kena 3 tu tolak dengan 3. Jadi kita akan dapat 0. Maka pantulan pada paksi X adalah 0. Korang faham tak? Boleh ikut? Boleh cikgu. Boleh. Okay. Kita proceed soalan lain. Untuk B pun sama. Cari dulu yang mana sama. So dekat sini kita dah nampak X dengan X tu dia sama. Jadi kita akan pantul kepada paksi Y lah. Sebab dia sama kan X tu kan. Lepas tu bila nak kira jarak dia tu, jarak antara image dengan objek, jadi negatif 2 tolak 2, kita akan dapat negatif 4. 4 ni ke bawah. Sebab apa ke bawah? Sebab dia negatif plus dia duduk dekat paksi Y. Lepas tu kita macam biasa kita pert dengan 2 sebab dia punya paksi tu kan dekat tengah-tengah kan. Jadi pantulan pada paksi Y tu 2 tolak 2. Lepas tu kita akan dapat 0. Jadi pantulan pada paksi Y tu adalah 0. Masih boleh teruskan ataupun korang tak faham dekat sini ke? Boleh. Boleh eh? Okay, sorry suara tadi. Okay. Lepas tu untuk C, cari lagi yang mana sama. Dekat sini macam kita nampak 6 dengan 6 tu sama. 6 tu Y kan? Jadi bila Y tu sama, kita akan pantul dekat paksi X lah. Jadi kita kira jarak X tu negatif 5 tolak 5. Kita akan dapat negatif 10. Okay, lepas tu 10 tu ke kiri macam yang saya terangkan tadi. Lepas tu kita bahagi dengan 2. Then kita akan dapat 5 ke kiri. Sebab yalah ke kiri tadi kan. Lepas tu objek tu kita tengok dekat atas tadi, objek adalah 5. Lepas tu yang ke kiri kita kira ni pun 5. Jadi bila kita tolak 5 tolak 5, macam biasalah akan dapat 0. Maka pantulan pada paksi X adalah 0. Okay, boleh?
ke laju sangat? Boleh-boleh. Kalau laju, bagi tahu tau. Okay, yang D pun macam tadi, cari dulu yang mana sama. Y tu sama 2-2. Lepas tu kita akan pantul pada paksi X lah sebab dia sama kan. Lepas tu jarak antara image dengan objek tu 4 tolak 2, jadi akan dapat 2. Lepas tu 2 ni ke kanan. Sebab apa ke kanan? Sebab dia positif plus dia tu adalah paksi X. Pert dengan 2 pula sebab paksi dekat tengah-tengah kan. Jadi kita akan dapat 1 ke kanan. Yang ketiga ni, cara ketiga ni korang jangan pelik sebab tersalah tulis. Objek dia sepatutnya 2. Macam dekat soalan tadi, objek dia 2. Ke kanan dia tu yang 1 tapi tersalah tulis. Jadi 2 tambah 1 sama dengan 3. Jadinya pantulan pada paksi X tu adalah 3. Macam tu je lah cara dia, senang je. Tapi saya harap korang faham lah. Okay, boleh? Ke nak kena saya ulang ke? Tak ada eh? Okay, that's all. Okey, kita pergi ke soalan menjana kecemerlangan untuk contoh soalan nombor 9 muka surat 239. Soalan pertama, pada rajah di sebelah, lukis image bagi M di bawah pantulan pada paksi X. Jadi, jarak dia berbeza adalah 2 kotak. Jadi, sebab pantulan diperlukan bilangan yang sama. Tapi kedudukan dia akan menjadi terbalik sebab disebabkan pantulan. Dia ada banyak option tapi boleh je kalau nak guna 4 ataupun nak ikut semua petak tu. Jadi macam tu. Semua bagi tahu eh. Betul tak cikgu lukis ha? Ah betul. Dekat depan pun betul. Kalau nak nak ikut semua untuk bucu-bucu tu pun betul. Soalan yang kedua, nyatakan koordinat image bagi titik W di bawah pantulan yang sama. W terletak dekat negatif, titik X negatif 3. Jadi dia hanya ada satu petak. Langkah je satu petak lagi akan dapat W prime sama dengan negatif 3, 1. Soalan pantulan memang senang kalau awak faham. Okay. Okay, setakat itu saja. Saya mohon maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan. Sesungguhnya ini adalah kali pertama. Sekian, terima kasih daripada kami. Harap korang semua faham. Okay, bye-bye. That's all. Terima kasih.